Ada berita besar dalam dunia pendidikan Malaysia. Nampaknya satu perubahan besar-besaran sedang dirancang. Jom, dalam kupasan kali ini kita selami apa sebenarnya rancangan utama yang bakal mengubah landskap bilik darjah kita menjelang tahun 2026. Semuanya berdasarkan amanat penting daripada Menteri Pendidikan. Tahun 2026 ni, ia bukanlah calang-calang tahun tau. Ia jadi sangat penting sebab ada dua benda besar berlaku serentak. Satu, kita akan mulakan plan pembangunan pendidikan untuk 10 tahun yang akan datang. Dan yang kedua, kita akan guna kurikulum sekolah yang baru. Kira macam satu pemulaan lah untuk pendidikan negara kita. Dengar tu! Kata kuncinya ialah gerak kerja yang lebih kencang. Petikan daripada menteri ni seolah-olah bagi syarat yang jelas. Ini bukan lagi masa untuk berteori atau merancang atas kertas sahaja. Nampaknya ada kesungguhan untuk pastikan setiap idea tu benar-benar dilaksanakan. Okey, tapi kan sebelum kita lompat terus ke 2026, apa kata kita undur sikit ke belakang? Penting untuk kita faham momentum yang ada sekarang. Jom kita imbas kejat beberapa kejayaan manis dalam dunia pendidikan kita sepanjang tahun 2025. Yang pertama sekali, dan ini memang membanggakan kita semua, Malaysia berjaya letakkan nama di peta dunia. Kita menang anugerah yang sangat berprestij, World's Best School Prize. Dan hero kita... Tak lain tak bukan, Sekolah Kebangsaan Putrajaya Prison 11-1. Mereka menang dalam kategori Supporting Healthy Lives. Ini bukti yang jelas, inovasi dan usaha murni di sekolah-sekolah kita mampu memberi impak pada peringkat global. Hebat kan? Sekarang, cuba kita tengok nombor ni. 99,678. Nombor yang agak besar kan? ini bukan nombor biasa. Ia mewakili jumlah pelajar yang dapat satu manfaat penting hasil inisiatif baru kerajaan. Ha, inilah dia. Untuk pertama kalinya dalam sejarah, seramai 99,678 pelajar tingkatan 6 telah menerima bantuan awal persekolahan. Ini satu langkah yang sangat bermakna untuk kebajikan pelajar membantu meringankan beban mereka. Dan untuk melengkapkan senarai kejayaan ni, ada satu lagi pengiktirafan antarabangsa yang besar. Malaysia telah dipilih untuk menganggotai lembaga eksekutif UNESCO. Ini bukan benda kecil ya. Ia menunjukkan keyakinan dunia terhadap peranan negara kita dalam membentuk dasar pendidikan global. Okey, kita dah raikan yang best-best. Sekarang, jom kita beralih kepada satu isu yang sangat kritikal, satu isu yang dekat di hati kita semua, iaitu keselamatan anak-anak kita di sekolah. Pernah tak kita terfikir selamat ke sebenarnya asrama sekolah anak-anak kita? Soalan inilah yang jadi tumpuan utama bila satu audit keselamatan besar-besaran dijalankan di seluruh negara pada tahun 2025 dan hasilnya agak membimbangkan. Dan inilah angka yang paling mengejutkan daripada audit tersebut. Hanya 28.94%, tak sampai pun 30%. Persoalannya 28.94% apa ni sebenarnya? Angka tadi tu merujuk kepada jumlah sekolah yang diaudit yang mempunyai sistem CCTV yang berfungsi sepenuhnya. Maksudnya lebih 70% sekolah sama ada CCTV-nya rosak atau tak ada langsung. Ini memang satu wake up call yang besar untuk kementerian. Jadi, sebagai tindak balas, Kementerian pun lancarkan polisi perlindungan murid yang baharu. Dasarnya mudah, ada tiga teras utama. Pertama, pencegahan, kita sekat benda buruk dari berlaku. Kedua, intervensi, kalau berlaku juga, kita kena bertindak pantas. Dan ketiga, accountability, semua pihak kena bertanggungjawab, tak boleh lepas tangan. Sekarang, kita dah sampai ke bahagian paling utama. Selepas melihat kejayaan dan juga cabaran, jom kita bedah dengan lebih mendalam apakah reformasi dan inisiatif-inisiatif besar yang dirancang untuk tahun 2026. Wow, cuba tengok data dalam jadual ni. Transformasinya memang luar biasa. Bayangkan, dalam 2 tahun je, bilangan sekolah inspirasi yang berprestasi tinggi melonjak dari hanya 6 buah kepada 4400. Pada masa yang sama, sekolah fokus yang perlukan lebih perhatian menurun mendadak dari hampir 4000 kepada kurang dari 250. Ini bukti jelas bila kita bagi bantuan yang betul pada sasaran yang betul, hasilnya memang menjadi. Untuk melangkah ke tahun 2026, Kementerian fokus pada 14 inisiatif berimpak tinggi yang dipanggil Quick Wins. Ideanya mudah saja, buat perubahan yang kita boleh nampak hasilnya dengan cepat. Tumpuan diberikan pada 5 bidang teras dari naik taraf infrastruktur dan teknologi sehinggalah kepada sokongan untuk para guru dan juga pelajar berkeperluan khas. Jom kita tengok dua contoh Quick Wins ni. Yang pertama, nombor 800. Ini bukan sekadar nombor ya, ia mewakili 800 buah sekolah yang bakal melangkah ke satu era pembelajaran yang serba baru. Ya, betul. 800 buah sekolah ini akan dilengkapi dengan bilik darjah yang dikuasakan oleh AI. Cuba kita bayangkan persekitaran belajar yang lebih interaktif, lebih adaptif yang sememangnya relevan dengan kemahiran yang diperlukan dalam dunia digital hari ini. Okey, inisiatif kedua yang penting diwakili oleh nombor ini, 1470. Angka ini pula memberi tumpuan kepada tulang belakang sistem pendidikan kita. Siapa lagi kalau bukan para guru. Sebanyak 1,470 pembantu guru yang baharu akan ditempatkan di sekolah-sekolah. Tujuannya sangat jelas untuk bantu ringankan beban tugas pentadbiran guru supaya mereka boleh tumpukan lebih banyak masa dan tenaga pada perkara paling penting iaitu mengajar dan membimbing murid. Seterusnya, platform pembelajaran digital kebangsaan kita, DeLima, akan dinaik taraf ke versi 3.0. Ini bukan sekadar kemaskini biasa, ia satu lonjakan besar. Dengan kuasa AI, platform ini nanti boleh hasilkan kaedah pembelajaran yang disesuaikan untuk setiap murid. Jadi ia lebih peribadi dan sudah tentu lebih berkesan. Jadi selepas kita tengok semua dasar, angka dan inisiatif ni, persoalan paling utamanya ialah apa kesannya kepada individu yang paling penting dalam sistem ini? Apa maknanya semua ni untuk anak-anak kita, para pelajar? Falsafa di semua perubahan ini sebenarnya dirumuskan dengan begitu baik dalam petikan ini. Matlamat akhirnya bukan sekadar pencapaian akademik, ia adalah tentang pembentukan insan yang menyeluruh, yang bukan sahaja berilmu tapi juga beradab dan berdaya tahan untuk menghadapi apa jua cabaran.